Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di channel yang surba simple dan spontan, Channel Malaysia Respond. Okey saudara-saudara, satu lagi perkabaran daripada Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Pada hari ini apabila Pengerusi Badan Perhubungan Amnos Sabah merangkap uh, ahli parlimen Kinabatangan dan ADUN Lamag iaitu Datuk Seri Bung Mukhtar Radin telah pun dibebaskan daripada semua pertuduhan yang dikenakan ke atas beliau. Okey. Jadi ini nampaknya merupakan satu lagi berita gembira kepada uh, rakyat Malaysia amnya dan rakyat Sabah khasnya dan lebih khas lagi kepada para penyokong AMNO bukan saja di negeri Sabah tetapi keseluruhan yang ada di negara kita Malaysia. Kenapa saya katakan seperti itu saudara-saudara sekalian? Pertama, kemenangan yang pertama kali ikut macam cerita piramidi 14 belalang diperolehi sewaktu Presiden Amno Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi dibebaskan walaupun uh, DNAA di ya, uh, dibebaskan tapi telah dilepaskan daripada kesemua 47 pertuduhan kes uh, Yasana Kalbudi. Dan sekarang kita beroleh kemenangan yang kedua apabila seorang Ketua Badan Perhubungan UMNO Negeri, Datuk Seri Panglima Bung Muhtaradin, dibebaskan pula daripada pertuduhan yang dikenakan ke atas beliau. Jadi kenapa saya katakan ini bukan saja berita gembira kepada ahli-ahli UMNO di Sabah. Kepada seluruhnya di Malaysia. Kenapa? Karena kita tahu saudara-saudara apabila kita rujuk kepada keputusan PRN 6 negeri UMNO tidak keterlaluan jika saya katakan sedang berada dalam keadaan yang sangat-sangat kritikal. Nazak. Tidak ada satu negeri pun daripada 12 negeri yang ada. Kita tolak Sarawak ya, sebab di Sarawak tidak ada UMNO. Tidak ada satu negeri pun yang ada di Malaysia yang boleh melihat satu jam start untuk menghidupkan semula nadi UMNO yang sudah terlalu lemah. Ya, Malahan di beberapa negeri UMNO kalah teruk tidak memperolehi sebarang kerusi di Kedah dan Terengganu. Jadi saudara-saudara apabila kita melihat landscape politik sekarang, satu-satunya negeri yang boleh Dijadikan batu loncatan untuk AMNO sekurang-kurangnya menaikkan semula semangat juang mereka adalah Sabah. Walaupun AMNO mencapai kemenangan di Johor dan di Melaka, tetapi kemenangan berkenaan agak pelik apabila selepas berjaya dengan cemerlang di dua negeri berkenaan pada PRN masing-masing, AMNO -masing, telah kalah pada PRU yang ke-15. Jadi seolah-olah ada isu baru yang tidak ada hubung kait dengan kemenangan di Johor dan Melaka. Jadi sekarang ini. Apabila kita merujuk kepada keputusan PRN 6 negeri, berkemungkinan besar gelombang yang ada di Semenanjung juga akan turut melanda Johor dan Melaka. Kita tahu negeri sembilan berjaya dipertahankan. Jadi kemungkinan dua negeri yang jauh di selatan ini pun boleh dipertahankan. Tapi untuk meningkatkan semula keyakinan dan kutipan kerusi UMNO mungkin agak terjejas. Jadi mereka memerlukan satu negeri yang incumbentnya bukan UMNO tapi UMNO boleh merampas negeri berkenaan. Dan satu-satunya negeri yang tersedia untuk hasrat ini adalah Sabah. Kita tahu Sabah sekarang ini berada di negeri yang dikuasai oleh GRS, Gagasan Rakyat Sabah. Pimpinan Datuk Seri Haji Ji, Haji Nor. Tetapi kita juga tahu bahawa kemenangan yang ada itu bukanlah kemenangan GRS. Tapi kemenangan bersama dengan UMNO pada ketika itu ketika mereka menumbangkan warisan. Jadi inilah satu-satunya peluang yang ada. Dengan Datuk Mokhtar Radin tidak lagi terikat dengan... Uh, orang cakap anggapan sebagai kluster mahkamah, maka kemungkinan UMNO boleh merencanakan kemenangan di Sabah. Yang kedua, saudara-saudara, kalau kita lihat, kerajaan negeri Sabah sekarang ini pun mempunyai anggota-anggota atau ahli daripada UMNO yang diketuai oleh MP Putatan ataupun Adun Tanjung Keramat, yaitu Datuk Insinyur Selmi Yahya. Tetapi sekarang ini, saudara-saudara, apabila Datuk Seri Bung Mutaradi dibebaskan, maka besar kemungkinan Pasukan serpihan yang memihak kepada si haji Ji ini akan terjejas, akan terjejas peluang mereka. Jadi saudara-saudara, jika Amno berjaya menguasai semula, merampas negeri Sabah dari sebuah parti dalam kedudukan sebuah parti yang bukan incumbent, maka ini akan menjadi titik tolak. Ini akan menjadi titik tolak bangkitnya Amno di seluruh negara. Okey, semangat perjuangan Ali Alni Amno sekarang, termasuk pemimpinnya sekarang sudah lemah sebenarnya merujuk kepada PRU ke-15 kemudian PRN 6 negeri dan kita tidak tahu lagi kalau kita ikut PRK di Bagan Serai pun kalah jadi kita tidak tahu lagi PRK pula ini macam mana tapi kita harapkan dengan dua keputusan yang berturut-turut ini maka akan mempengaruhi sentimen yang ada di Pulai dan jika Haji Ji Haji Nur berani membubarkan Dewan Undangan Negeri Sabah maka inilah gelanggang terbaik untuk beliau membuktikan bahawa kemenangan yang dicapai sewaktu mengalahkan Warisan uh, Parti Warisan Sabah dulu adalah kemenangan mutlak mereka bukan daripada AMNO tetapi jika sebaliknya berlaku maka tahulah kita bahawa AMNO lah yang kena gempar pada ketika itu dan sekaranglah masanya untuk AMNO kembali bangkit merampas negeri Sabah kemudian mengambil momentum berkenaan untuk menggerakkan kekuatan menggembleng tenaga sepenuhnya kembali ke persada kekuatannya yang asal untuk meneraju negara kita Malaysia wallahu alam bisawab assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh